Ani. Gimana? Happy birthday Ani. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Ani. Selamat ulang tahun Ani. Duh, lagi dimandiin. Lagi dimandiin Pak Iwan tuh. Tuh, lagi dimandiin Pak Iwan tuh. Oh. Pulang sahur dimandiin. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Happy birthday. Halo, happy birthday Ibu cantik. Berapa? Ah, udah tua lah. Udah tua. Udah masa ya? Udah tahu aja. Dari tadi lama banget sih. Nani, lu lagi dimandiin. Lagi dimandiin Pak Iwan tuh. Tuh, lagi dimandiin Pak Iwan tuh. Oh. Pulang sahur dimandiin. Happy birthday Ani. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Ani. Selamat ulang tahun. Happy birthday. Happy birthday Ani. Happy birthday. Halo.